Berpegang budi yang baik dikenang juga misi seorang anak murid untuk menjejaki semula guru kelasnya selepas 36 tahun terpisah akhirnya membuahkan hasil. Ya, usaha bekas jurutera Nur Rasiah Jamil 53 tahun itu kerana beliau sentiasa terkenang dan terhutang budi kepada gurunya Pak Lin Hao yang membantunya menjejakkan kaki ke Menara Gading. Ikuti laporan disediakan Fazli Ahmad. Kisah Nur Rasiah, pelajar cemerlang Sekolah Menengah Kebangsaan Alu Akar Kuantan yang mau bertemu Cikgu Lin Hao mendapat perhatian ramai apabila beliau kembali memulakan pencarian itu menerusi media sosialnya selepas menemukan kamar lama bersama gurunya. Saya berpeluang bertemu Nur Rasiah yang kini menetap di Indramahkota untuk mendengar kisahnya. Katanya jasa Lin Hao amat besar kerana sanggup mengeluarkan wang sakunya untuk membiayai sebahagian juran pengajian ke Menara Gading. Ia sekaligus membolehkan impian anak peneroka Feda Lepar Hilir itu tercapai untuk melanjutkan pengajian kejuruteraan elektrik di Universiti Teknologi Malaysia UTM Sekudai pada 1988. Beliau yang memperoleh tesisan cemerlang SPM sebelum itu berdepan dilema kerana keluarganya tidak mampu membayar RM1,200 juran semester pertama pengajian. Sebab masa hari keluar keputusan, saya bagi tahu dia saya tak nak sambung belajar sebab keluarga tak mampu. Tapi dia bagi tahu saya, jangan give up. Kita akan usahakan, cikgu akan tolong. Dan saya rasa ada cikgu-cikgu lain dalam bilik guru yang juga bagi sumbangan. Cikgu Lin Hao menggotakan janji apabila memberi sumbangan peribadi RM400, iaitu jumlah besar ketika itu dan hampir 1/3 gaji bulanan cikgu berkenaan. Beliau turut mengusahakan bantuan daripada Persatuan Ibu Bapa dan Guru PIBG yang akhirnya cukup baginya ke UTM. Selepas meraih ijazah pada 1993 dan bekerja, Nur Rasiah cuba menjejaki Cikgu Lin Hao tetapi gagal kerana beliau berhenti kerja atas faktor kesihatan. Usaha itu berterusan hampir 3 dekad sebelum akhirnya perkongsian keping gambar bersama Cikgu Lin Hao yang dimuat naik di Facebook berhasil memperoleh maklumat insan yang dicarinya dan beliau segera menghubunginya. Saya rasa kebanyakan cikgu mungkin ada dia punya tanggungjawab, dia punya kemanusiaan, dia nak anak murid dia berjaya. So tak kira bangsa apa pun dia akan buat supaya anak murid dia tu jadi orang yang baik di masa akan datang. Nur Rasiah kini menunggu masa terbaik untuk bersua muka dengan cikgunya yang kini menetap di Kubang Buaya, Kuantan. Pertemuan itu tertangguh atas faktor kesihatan gurunya, namun Lin Hao sedia bertemu jika keadaan mengizinkan. Fazli Ahmad, TV3.